Salam Satu Malaysia. Pada kali ini saya dapat hadiah yang sungguh bermakna, iaitu mendapat footage yang diredai, yang dibenarkan daripada seorang pemuzik yang sungguh luar biasa, daripada kumpulan Vichitra dan juga daripada kumpulan Kerabat, akan bermain keroncong. Jom kita saksikan. Tetapi sebelum itu, beliau merupakan seorang pemuzik di Pusat Kebudayaan di Universiti Malaya. Jom kita tengok macam mana. Okey, assalamualaikum semua. Hari ini apa kata kita layan keroncong sekejap, boleh? Lama tak layan selo. So kita jam-jam lah lepas-lepas hiburkan hati. Okay. Baby.